Selamat sejahtera, nama saya Arkif Subramaniam. Hari ini saya akan bentangkan latar belakang bagi skandal rasuah FIFA yang berlaku pada tahun 2015. Pertama sekali, FIFA ialah badan Indo Bola Sepak Dunia yang bertanggungjawab menganjurkan kejohanan antarabangsa seperti Piala Dunia. Organisasi ini sangat berkuasa dalam menentukan halatuju sukan bola sepak di peringkat global. Seterusnya, pada tahun 2015, imej FIFA tercemar apabila terbongkar satu skandal rasuah besar-besaran yang mengemparkan dunia sukan. Kemudian, pihak berkuasa dari Amerika Syarikat dan Switzerland menjalankan siasatan dan mendedahkan pelbagai aktiviti tidak sah seperti rasuah, pengubahan wang haram serta penipuan berkaitan hak siaran, penajaan dan pemilihan tuan rumah Piala Dunia. Selepas itu, pada bulan Mei 2015, beberapa pegawai tertinggi FIFA telah ditahan di Zurich. Ini termasuk Ali, jawatan kuasa eksekutif organisasi tersebut. Antara individu penting yang terlibat ialah Sepp Blatter, presiden FIFA ketika itu dan Michael Platini, presiden UEFA, turut terlibat adalah beberapa pegawai dari rantau Amerika. Skandal ini turut menimbulkan keraguan terhadap ketelusan proses pemilihan tuan rumah Piala Dunia khususnya untuk edisi Rusia 2018 dan Qatar 2022. Akibat daripada pendedahan ini, FIFA mengambil tindakan disiplin, menggantung beberapa pegawai penting dan melaksanakan reformasi dalam organisasi. Akhir sekali, kes ini menyerlakan kelemahan dalam pentadbiran urus sukan antarabangsa dan menekankan betapa pentingnya ketelusan serta accountability dalam sesebuah organisasi global seperti FIFA. Terusnya, kesalahan dan hukuman. Berikut merupakan kesalahan yang dilakukan oleh beberapa pegawai FIFA. Termasuklah konspirasi dan penipuan wayar, wire waya fraud, pengubahan wang haram, money laundering dan menggunakan akaun luar pesisir untuk memindahkan dan menyembunyikan rasuah. Ketiga, penerimaan sogokan dalam perjanjian media dan pemasaran yang bernilai berjuta-juta dolar kepada syarikat tertentu terutamanya di Amerika Selatan dan Caribbean. Yang keempat, rasuah dalam pemilihan tuan rumah Piala Dunia. Pegawai-pegawai FIFA telah menerima sogokan untuk mengundi negara tertentu seperti tuan rumah Piala Dunia. Contohnya Piala Dunia 2018 Rusia dan Piala Dunia 2022 Qatar. Antara yang terlibat merupakan sub-letter bekas presiden FIFA membuat pembayaran tidak sah kepada Michael Platini iaitu bekas presiden UEFA pada ketika itu sebanyak 2 juta dolar. Set Blatter telah digantung selama 6 bulan daripada sebarang aktiviti berkaitan bola sepak. Dia juga telah didenda sebanyak 1 juta Swiss franc. Michael Platini telah digantung selama 4 tahun daripada semua aktiviti bola sepak dan didenda 60000 Swiss franc. Seterusnya, Jose Maria Marin, bekas presiden Persekutuan Bola Sepak Brazil ini, telah menerima rasuah berkaitan hak siaran kejohanan bola sepak dan telah menerima hukuman penjara selama 4 tahun dan didenda sebanyak 1.2 juta USD dan rampasan aset 3.3 juta US dollar. Wan Angel Naput, bekas presiden Konmebol, Konfederasi Bola Sepak Amerika Selatan. Beliau telah menerima jutaan dolar dalam sogokan untuk hak siaran dan telah dihukum penjara 9 tahun dan denda dan rampasan aset bernilai juta dolar. Selamat sejahtera saya Dewi Kajuti. Hari ini saya ingin berkongsi mengenai implikasi skandal rasuah melibatkan FIFA iaitu satu skandal besar dalam dunia bola sepak antarabangsa yang telah menggoncang kepercayaan global terhadap sukan ini. Rasuah bukan saja merosakkan nama baik individu tetapi turut menjejaskan organisasi dan negara secara menyeluruh pertama implikasi kepada individu apabila seseorang terlibat dalam skandal rasuah seperti ini mereka akan mengalami kehilangan integriti dan reputasi Pertama, implikasi kepada individu. Apabila seseorang terlibat dalam skandal rasuah seperti ini, mereka akan mengalami kehilangan integriti dan reputasi. Nama mereka akan tercemar dan masyarakat akan kehilangan kepercayaan. Kesannya bukan hanya kepada kerjaya, malah kepada kehidupan peribadi. Selain itu, mereka akan berhadapan dengan tekanan mental dan sosial. Individu yang dituduh atau disabitkan kesalahan akan menjadi sasaran kecaman. Masyarakat dan media menyebabkan uh, tekanan perasaan rasa malu dan pengasingan sosial. Tidak cukup dengan itu, mereka juga mungkin kehilangan sumber pendapatan. Mereka boleh diberhentikan kerja, hilang kelayakan profesional dan terpaksa membayar denda atau menghadapi hukuman penjara. Kedua adalah implikasi kepada organisasi. Organisasi seperti FIFA pula akan kehilangan sumber dan peluang. Penaja menari diri, menarik negara menari, balai sokongan dan banyak peluang komersial terlepas begitu saja kerana tiada lagi keyakinan terhadap ketulusan mereka. Seterusnya berlaku penurunan produktiviti dan semangat kerja apabila suasana dalaman organisasi menjadi tegang dan tidak stabil. Rasa bangga terhadap organisasi hilang diganti dengan rasa malu dan kecewa. Seterusnya, organisasi akan kehilangan kepercayaan awam dan pelanggan. Peminat dan penyokong sukan tidak lagi percaya bahawa keputusan dan pengurusan FIFA telus. Imej organisasi tercala dan kesannya berpanjangan. Ketiga adalah implikasi kepada negara. Negara yang terlibat pula akan mengalami kemerosotan ekonomi. Pengajaran acara besar boleh dibatalkan, pelabur menarik diri dan sektor pelancongan merosot. Rasuah juga menyumpang kepada pembaziran sumber negara apabila dana awam disalahgunakan demi kepentingan individu tertentu. Duit rakyat yang sepatutnya digunakan untuk pembangunan akhirnya lesap begitu saja. Seterusnya, wujud kehilangan kepercayaan rakyat terhadap kerajaan apabila pihak berkuasa tidak mengambil tindakan yang tegas Rakyat mula meragui kehadilan dan ketulusan sistem pemerintahan sekaligus menyetuskan ketidakstabilan politik. Kesimpulannya, skandal rasuah seperti ini memberi kesan yang besar dan berlapis kepada individu, organisasi dan negara. Ia adalah satu peringatan penting bahawa integriti dan amanah harus dijaga oleh semua pihak. Salam sejahtera, saya Sneha. Mari kita teruskan dengan topik yang sangat penting iaitu langkah mengatasi isu integriti dan rasuah dalam dunia sukan terutamanya bola sepak. Rasuah bukan sahaja memusnahkan reputasi organisasi, malah turut melunturkan kepercayaan peminat dan masyarakat. Oleh itu, penyelesaian mesti bersifat menyeluruh bermula dari individu ke institusi hinggalah ke peringkat negara. Langkah pertama bermula dengan diri kita sendiri. Setiap individu perlu disemai dengan nilai integriti dan etika sejak kecil melalui pendidikan, keluarga dan persekitaran. Kita juga mesti berani menolak dan melaporkan sebarang aa, bentuk penyelewangan atau tawaran rasuah. Bukan itu saja, kita boleh menyertai kempen anti rasuah dan menjadi ejen perubahan dalam komuniti. Ingat, perubahan besar bermula dengan tindakan kecil dari setiap individu. Seterusnya kita beralih ke peringkat institusi, khususnya FIFA dan badan-badan sukan. Mereka memegang amanah besar dalam menjaga integriti sukan maka langkah seperti menetapkan had tempoh jawatan adalah penting agar kuasa tidak disalahguna. Selain itu, audit bebas dan laporan kewangan yang telus dan terbuka perlu dilaksanakan secara berkala. Ini akan membina semula kepercayaan awam yang kian pudar. Lebih penting, institusi ini perlu mempunyai unit integriti dalaman yang aktif bagi menyiasat, memantau dan bertindak terhadap separang penyelewangan sebelum ia menjadi bara yang parah. Akhir sekali, kita lihat pula peringkat dasar negara. Kerjasama antarabangsa sangat penting kerana rasuah kini tidak mengenal sempadan. Negara perlu berganding bahu melalui agensi penguat kuasa dan perjanjian global. Undang-undang harus diperkukuh, termasuk tindakan tegas terhadap rakyat kita sendiri yang terlibat dalam rasuah di luar negara. Selain itu, negara perlu menyokong reformasi tadbir urus badan sukan dunia seperti FIFA melalui penyertaan dalam platform antarabangsa. Inilah masanya kita menjadi sebahagian daripada perubahan global. Kesimpulannya, untuk menangani isu integriti dan rasuah, semua pihak mesti bergerak seiring, individu, institusi dan negara jom kita bangunkan sistem yang telus beretika dan adil demi maruah sukan dan generasi akan datang sekian terima kasih selamat sejahtera nama saya Kavisha saya akan menyampaikan tentang bahagian pengajaran dan rumusan dalam topik ini pertamanya saya akan memulakan dengan bahagian pengajaran iaitu terdapat tiga pengajaran. Pertamanya ialah kepentingan integriti dan amanah. Skandal ini menunjukkan bahawa penyalahgunaan kuasa boleh meruntuhkan kepercayaan awam terhadap institusi global. Seterusnya, ketulusan dalam pentadbiran. Organisasi besar seperti FIFA perlu mengamalkan sistem pengurusan yang telus dan terbuka agar dapat mencegah amalan rasuah dan salah guna kuasa. Yang ketiga, perlunya pemantauan dan audit berkala skandal ini te telah membuktikan bahawa kepentingannya dalam membuat audit dalaman dan luar dan luaran secara berkala bagi mengesan penyelewangan sebelum ia menjadi parah untuk bahagian ini iaitu rumusan yang berkaitan isu rasuah yang melibatkan FIFA skandal rasuah FIFA telah mendedahkan isu salah guna kuasa dan penyelewengan dalam organisasi sukan antarabangsa sudah tentunya kalau rasuah berlaku, reputasi FIFA juga akan tercemar. Seterusnya, uh, isu skandal rasuah ini yang melibatkan FIFA telah pun menurunkan kepercayaan masyarakat terhadap sistem keadilan dan ketulusan dalam pengurusan bola sepak global. Seterusnya, kes ini juga telah membuktikan bahawa tiada individu atau institusi yang kebal daripada tindakan undang-undang. Nilai integriti, ketulusan dan accountability perlu menjadi asas dalam setiap organisasi. Bukan sahaja organisasi seperti FIFA, tapi setiap organisasi. Akhirnya, pentadbiran yang bersih dan berwibawa akan menjamin kelangsungan organisasi dalam jangka panjang. Itu sahaja daripada kami. Terima kasih.